Pengguna TikTok Muhammad Syafiq Abdul Halim yang mendakwa Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia menawarkan RM10 juta kepada bekas Ketua Penerangan Bersatu Wan Saiful Wan Jan baru-baru ini ditahan agensi itu semalam, kata Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki. Dia datang ke ofis dalam deparan kita dan ditangkap. Lebih kurang 3.5 Macam SPRM tahan dia bawah apa? Tak silap saya, di bawah Seksyen 48 kata saya. Atas SPRM 29 antara lain itu mengganggu sesatan dan sebagainya. Syafiq dalam kenyataan di Facebook berkata dakwaan tawaran RM10 juta hanyalah berdasarkan kabar angin semasa di mahkamah bahawa SPRM menawarkan RM10 juta kepada Wan Saiful untuk menukar kenyataan bagi menganiaya Muhyiddin.